Damit die Entkamm ja kein Teil. Die Entkamm kämen. Nimm ja, nimm mit ja, komm mal. Damit kan, damit dah. Nanti kita. Tah, yang ngabro apa? Eh, kertas ni masa. Tutup tu mepe itu. Tutup tu mepe. Kena ni, mesti mepe. Kita mari se. Lewat lah rumput lah nayu. Cepat salam jadi bulu lah lewat. Ngadai, mika om. MMC. Pingat jam ni haru bet jeruk. Lalu tak sok, bang mereka. Oh, nana. Cik, bang mereka.